Seorang wanita maut selepas motosikal ditunggang bersama kakaknya dilanggar kereta yang dipandu remaja perempuan berusia 14 tahun. Dalam kejadian di Jalan Kuala Kedah 7.05 minit malam semalam, Nur Syafiqah Abdullah, 32 tahun, meninggal dunia di tempat kejadian, manakala kakaknya Nur Aliza, 43 tahun, cedera. Difahamkan dua beradik itu peniaga yang bertempat di Kampung Ulu, Kuala Kedah. Pemangku Ketua Polis Daerah Kota Star, Superintenden Said Basri Said Ali berkata, kemalangan dipercayai berlaku apabila kereta dipandu remaja berkenaan hilang kawalan dan memasuki laluan mangsa. Remaja itu hanya luka di hidung dan pemeriksaan mendapati dia tidak mempunyai lesen selain tidak bersekolah.